phil harung te kamet bar khoy goi la rung te da la yu sting ting a khwa ban no shien le no shien christmas oh te bel in le shien ke nem ta ke nga te kan hat sa te shei bar khoy gitu nga ja ta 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 ntan pri shu kamet le ngat ki la kwa le me christmas oh te nga te kan hat tri kan hat sa na mar ba kam ta ke ma ka dik ar so tri u december mata ngan hap sa min thang ne mun chong me chong me te tang lai foi trek ma chen sa ki besong me la foi trek ma chen ki ban tri kam nga te sa ma tang singi ban pandap ye ke ber khoi ke so te u te pila ban lai la pi ko ban lai dai to ka ta sa dang ya dong la te kulik christmas in advance ma advance christmas la ai kum do Christmas in advance. Oh, ma. Christmas. Oh. Hello. Hello. Oh, Biti ne? Tenam de Biti de de mino. Belai yo, iba kata poru. Belai jai ye bi. Kan ke la. Hai. Bun kam e ne pofis? Bun ki kam ke atat manga sali pension de. Ha bekre ki bun ki ki mata pension wa. Kenapa? Ta? Bi de ka juj ke ju pension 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 wa khat mes ngai pension. Pe ngai ke jing perkhat ju pi ke pension. Yo, hadin ke club tension. Eh, sini ze pi wa ke kita se. Datang pula apa attention yang ni pension papers berkhoi lah banyak confusion. Em to compare sih kata kiki berkhoi. Revila satu em mentah kali kemit Christmas. Ha to. Balai. Dia mentah lah kan uji fiden ke napi perkat pension ke kelat tension mentah pi ke baji ke dan em ke TV yo ke kelas. Kan uji mentah. Prabaji te. Balai. Prabaji te. Wah, apa sampai ni? Ah, utuh dia Christmas kala bekan rumah mesti sini kala penpiang penpit. Kebasak kan happy beti. Em kalau ni kikun gila hem. Nalar kikun gila he tengah kwa em bak nunu ukpa juga yeng. Ude benda nekat ke. Toh data. Tela rapim la man kat kata te long man kapor pinchu excuse bet pin ai gini gida man ke Christmas. Toh data. Te kami hap em. Tinggal em. Mentang ngah suong no ipi la hem poi hapo ka kendai beji. Ha. Te kamot hapreng jupi bat nga kam ngam tip kan ja yu nga ba ki khun tingi la sapit mi di ma pi mor wa intu le christmas ha le sino e pi si pang ko di hen mi da ta da da a mi a ngala bu pi da Susnailam se. Ha. La tangan bodoh sembam. Balai. Beres kata fiwak tu, ribam tak sikis mas. Em ngabam himan ke sini. Ndai tang ndai mano hi ban isne yang ah. Ha, ya ta. Mentah sengi per Christmas. Tinga sengo undan nong isne kan. Te. Mada dei ban long u. Mada dei ban long u lap ne am dei u. Nokrong. Ti babu mentah. Ha. Kepetai kelak kelak tu. Menu pun sengap syu izin yalap niam. Wallah bawan hiar ki angel hi. Tula diru. Num dan bersengap syu. Kepetai kelak kelut entah. Toh, kasut tu nak meme. Saya kata. Hei, tangwat pen dan kambak lah. Ya kade. Ya so. Kumbang lah. Wat pen kambak lah. Ya so, bengai jemai apa? Ya so, mana perlu kamu kerana? Toh, Christmas apa bu? Toh, Christmas apa susuk kopi? Oh toh, toh kopi, okay. Bapak, bapak sebahasi erat. Hah?
Yang kaya ni, yang kaya ni lah. Pak, sini ngadai beri badak kan? Ha? Waktu tu ini kira Christmas ni. Kita keluar dulu kira. Boleh pihak pada tu apa dah? Boleh. Dah kepuar Christmas yang berkhidmat ni bang kira. Ha, jadi. Boleh. Kita keluar dulu kira. Boleh pihak pada tu apa dah? Dalam ikut jangan ni. Ha. Ikut kan bang kira Christmas tu. Ha. Pisah dengan ni. Nung, hap ban situ kan? Ha. Masa kita kepuar baru nak wandi Christmas ni, jarak. Ha. Jarak belum saya bahas, wah. Bahas. Beli ambil, beli itu. Kita tabah, beli itu. Hah? Beli, tak bersebab. Ia ini dan beli beli bapak gaya jaket yang nak kuat beliung. Oh. Beli sini mentan-mentan. Dekis bangun dia sini, fokus beliung. Kau tak kau tak kau mesti. Kau, beli dia ayo. Kau mentua, tua bukan ni nyanyi kiat barang sudah sana tukar jom bapak beli. Nang yo kemau ke iyo tau. Hoi oh. Urak padu. Baru kui ukie ke apa iyo apa sendok itu. Hoi. Oh. Sak te le. Mere ste. Oh tak iya bes. Bes ni u. Oh tah. Ngiru ngiru sok ke kejik sma. Kejik sma. Sok ke sma. Sok ke sma. Adik, kau masih bun wak ni. Dia minta tikun juga ayo pergi bangkit Christmas. Ini ni lep ni babak macam ni. Apa tak kau boleh macam kemau. Hak pot Christmas ni tu nak kek ban bangkit kun beli. Kui pot kan kerbat skor ni mau ayo pergi ni. Bagi kau kau nak fikir kek Christmas buat tu kau nak kembang. Kau nak beli. Ya kata lek berarti tak mah beli kau tak. Mau tiang ini lek di syarang. Beli kek tu. Macam ni. Hayeng ngade berpoi prabji lok jonga iya paam. Lah, nong, nanti buat poin perabi je. Tunggu tak ambil. Nah, Usman. Tuh. Tuh, boleh. Tuh, aku boleh. Mau, boleh. Wah, ia pilih rujuk. Mau, okey. Ini saya akan dulu. Oh, tuh. Pegang aslam, apa yang pok para biji? Ya, pak apa sah? Nomor isni lah memang ngalung on employed ni. Oh, kerja. Bangun IP gue jenway. Christmas tu, IP sih kan kepor on IP apa yang dia nang para biji, apa yang kalau jangan lah. Entah kan biji sutu. Cerita, lebih sih kata biji ni. Ketika sing Christmas ngasih sultanat ni bukan buat Christmas ni ngapak ayo pi buat family. Ya, mana ni family sedikit gimana ni? Kalau kami ni kan kita di bandar hiak ni pergi kon. Tiba pi ni kita don kon kuti. Ah don bat kon bat kuti, mana kita don kuti, dok jam berkoi. Tiba ngalas lem sih lah, ngan tiba lagi pi, pim dok kami jam sepi. Ap sebangan itu pi. Kaya tu, tak kau sepi. Ngalah apply pun kita ke application. Oh, ni tak? Saya ke interview rumah layu sebuah nak lain ni. Pilih. Tentang kau hidup melayar apa? Kau baca kamu kau mio? Yang kau mio apa? Lepas itu kata kalau sepatu lebih lah dia mana mio kau mio kamu? Aduh email yang harus lah. Jenjang apa tu pak? Kau mio? Mio. Dan tentang kau hidup mengayu kan? Oh kau kamu. Oh. Nada? Tengayu. Hah. Dengan lejuannya tang masih minit gila be no tapi pak. Oh belum dah. Malah pelak dekat live live senang kau tak. Eh, sok sini api api tu, ada itu nak guna, mau? Jadi, nak guna tak? Pinsa, sok sah deh. Ya, mana sih? Kau sok sini api? Eh, bah. Boleh. Masuk tengah tangan ni api beri obat dan jisan. Dan aku nanti masuk sini esok. Masuk semua sini api dan dia malah kepuas lapor sebab. Ni dan apa? Empoi apa kah kendai biji? Sapit ni lima pi marwa itu. Spirit api. Em tu kan toh ke ngasut tu ya begini aja. Sengi Christmas tengah kuan, ay. Eh boleh itu, begini deh. Kebahan ya pi, yang di sini juga. Deh, hang tiye juga ini ya ngar balik tu sih. Asal mau baru. Kendai biji tu. Deh, hang tiye lah ben pinsa sutnat yang tu. Ya, kayak gini ya, dunia. Kebiang pak sutnat pi. Ya, berarti ya nomor kopi ngah hidup berubah. Isian pangkat ya, ya. Oh, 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 oh. Oh, apa ni? Christmas besok, IP Bah Besbha beri Bah Mik. Ah, kau tu tahu tip ni kerja juga?
bau piong ni ni. Ngalang ni, iba amik iwan lah. Ho. Christmas besok yupi. Kini kemit kalung ke Besbha. Aku jingat linti Christmas jangan keleng. Ho, kedai ke hendak mah pide wei. Baru apa ai pisai pi berni amung ni. Nak pi pi ini gua. Datang pisai pi berni amung ni, berni amung ni. Simit. Besbha. Sino ko men sim Christmas jong pi. Pikilet Besbha. Buruk ki ke ikin sayat baik. Ye pi bat kum ju ru, ye biti. Ada biti wong? Bacan? Kono te. Mana tadi? Kono wong biti? Oh. Bacan. Tunggu pen lah. Ay, mami, ay. So. Te. Tak kan? Ni. Azif. Lah, slim ke. Nah, aku stay pi. Untung beri macam tak ada dia. Tidak ini je ke Christmas. Ah, mama pergi Prabji ni minta lah. Alat dia Prabji. Tak ada cukup pi. Hey. Mata itu beri saya sekolah kan mah, Biti? Eh, mah? Belum tak. Malah pergi Islam tu. Cepat. Ada. Tidak ada keluar tu, belum tak. Mau keluar? Tidak sih pun kum tu, kum tak. Tidak ada pergi kum belum tak. Mau keluar? Hai, kau tidak ada keluar? Belum tak. Hei? Ini tengah berkerak ini kita saja, itu bagi kum. Parah Biti. Apa sih? Kepo? Nuk tak. Okay. So mana yang kendo tu Santa Claus lah kendai biji tu wah. Berapa biji? Berapa biji tu? Pek pa. Lagi ada yang kita kipur mencua, kalau pilih pidang di, dang la tua apa itu kipur, ngalap ngalap ini mat kuat teri kor ini. Kejutan pi kejaja. Kejutan pi kejaja, kejutan kendo kejaja ni. Tahu kemau Pi, mik tu. Santa Claus, kau ni siapa tu? Okay. Apa lah? Kilek Besbha. Buruk kinsayat baik. Kita dah ini buruk kau dia. Dah hai kita ni kita dah. Ini yang pun kredit. Oh, yang pun. Besi ni. Ini i, log jangan apa? I. Biti kan? Biti. Kau nak buat kau kedua yang pi. Kun kado, emang pun kado. Tak kan? Tapi, siapa pun cungkur ini kan? Lah, kamu temen mah terkapur. Dia ni terkata amin lah. Arsha lah siapa kata? Di terkawai, di terkawai. Iyo tu terkawai dia orang itu kan? Herbal. Ngomong kan kampen, mungkin kan? Ni rengkat bagai dulu kan? Nih. Tu bawaan dia, dia sini bro. Nanti terkawai, wah. Hah? Ngomong bagalong. Hmm? Tengkerah lah ho! Kata ini tengkerah lah ho. Aduh, aku kut tukrah lah ho. Lomba, hiba kalau lomba apelatan biar pima klatrik lah untuk kawai ini. Hah, ini kita. Yang ini, saya kikun bukan? Kita mau ngomong ini. Kita hidon? Oh, emang kita ngomong masyarakat kamerah sepuluh iu. Kokot! Ini. Kokot ini kita. Ap, dan kesempatan mah. Tuh, ini. Hah. Asal sek fi mek. Sekian dari kami Christmas tu. Eh, lah. Oh. Ha. Hai. Kumpulai. Zai inspector, nanti. Kumpulai. Nana. Ane shok. Ane tu yang gua rai fi kumpulai tu. Shok. Em, menengah yo. Bor. Ah, apa sih shok kaya kita? Yang kumpul. Masuan kerja. Ha. Menengah yo kumpul. Mendon kibri ki e pite ba uy nong tu fikran bat ki nong tu tu si ba bon ti kibri ya tu mena ke si kasmi em nong tu ba pangkut yong ta ha ba pangkut yong tu belai tu berkhoi ba pangkut yong per kasma pangkut yong ha tu yo ki na dukan di babik de so tumala tu mala kun ru entang ngam ti bi kam simi kendo esu bri ma simi kendo se Tapi di mana ini pak? Oh, ni pi ini di bab mik.
ini i ong ila di inspector na ta ti pin nam na pin na no na pi duty se pi duty se adon duty ken hey ngadon petrol duty te menta la de pun ka kam ta la kan ne bije te ndu kam syo te ta ka dau ong pi beli pula sama ni sport sare bam ini le sama kan ne Christmas ni Pidan duty ini yang gunung ta, aktin pelit yang piang. Okay, duty first duty, iske bahat perti. Okay, tapi ni awak ni kira macam mana? Ada, apa? Apa? Ini, ini, wah, pasal itu ini berbor, wah, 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 ini ini. Oh, kita semasa dah belum tu ni, kau dah, tanya yang, kini ki. Kan ni ke Jambun Sebelum ke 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 Mau gas, alat gas. Nampak tak? Cuba tanya Jepang juga. Minta kami ti, kalau naik, salah naik, kita nak kami ti. Eh, pentingkan Jepang, mana kan? Kan Jepang ni. Eh, apa apa? Apa sah? Eh, ni satu. Ya kan Jepang soal ni, Jepang soal ni ya, luar soal ni. Kemen siapa? Hari saja. Kemen siapa? Eh, pas ini, kini saja. Tidak penting. Baik pak. Tidak perlu. Pak, hari bagi sedang sedang luar mah? Oh, nata. Hiru, nata. Pinar wai lah mana ini? Christmas tu mah. Kita gigi di sumpah, Christmas sudah. Eh, tetapi tapi hidup orang wai, kaya kaya tin kasih ne, tin pareng ne, kareng di ne. Kareng di? Kareng di. Kamu tahu kata? Kareng di kamu kasih pareng Hindi. Ii kamu ni, kamu ni ke? First time mui. Eh, first time sih sih asal kampung ini. Ii lagi drive ni kena sama sport ni. Ia lah, lagi drive ni orang ni. Give a speed, huh? You up on you, double. Fi, car rang di tau. Kan kita. Tengok. Tengok lep ni kan? Yang IW jinruai. Waktu dah. Jinruai kasih la jong ni. Mempat pau percaya. Tak tak tak. Terserwai pat dah pering berak berkikun. Fi bayi lek school pering. Oh. Segini perlu kan saya fi menjerlang. Tentang, tentang, tentang. Kek, tak kek, kek. Ngasih orang siapa? Esong yang silap esong macam tu ibe. Siapa bapa? Oh, pulih dah kasih ya ke Christmas. Oh, Christmas ni. Jemput pin perwan jeruan. Oh, ngan perwan tu. Tuh. Ya siapa? Lepas tu Jimri udang lah perwan. C is for the Christ. Oh, tak dah kasih tu. Tengah kemau. K R E S M S. Ya siapa? Tapi bila om ni ni, si spell pi kumpul dengan ai ngakalan. Si spell K R E S M. Oh, ini tu kalau yang song. Tos K. The mood Christmas. R. Take a real start. E. Long Jesus. S. Tia hapo singoi. M. Kamit badom. A. Akiang elbneng. S. Iyar wahai snowtenal. Baro. Sesien. K. Kamut Christmas. R. Arte kibiu star. E. Ikalong jisu. S. Ija apo sengo. M. Kamit ado. A. Ki angel bneng. S. Iyar wahai sultana. Hit that. Hey. Christmas baso. Ya pi baro. Larius panedo. Kumbuya kadeyo. Nishi sen chisem, Nioban yashat men, Namar de
Ayam kiwi. Okay. Come on, Christmas. Ah. Berfoy. Di real star. E on road. E kelam di S. S. Ya, apa sehingga.